Halo. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. مسلمين مسلمات تنتوان حاضرين حاضرات يندرحمتي رحمتي ولله عز وجل كتاب الشكور Kerana hari ini hari yang ke-29 Ramadhan Dan ini merupakan durus Ramadhan yang terakhir Seperti dalam makluman Saya diminta untuk bercakap berhubung dengan persiapan Ataupun persediaan untuk kita menyambut hari kemenangan dan kebesaran umat Islam Yaitu Aidil Fitr atau Hari Raya. Tuan-tuan, insya-Allah di seluruh negara kita akan melihat anak bulan pada petang ini dan akan diumumkan dengan rasminya tentang tarikh menyambutnya Hari Raya Aidilfitri. Walau bagaimanapun tuan-tuan, andai kata dengan izin Allah Azza wa Jalla diumumkan besok ialah hari raya bagi seluruh negara maka hari ini merupakan hari yang terakhir kita berada di dalam bulan Ramadan sepanjang 30 ataupun 29 hari kita berada di dalam bulan Ramadan pelbagai bentuk amalan perbuatan tindakan yang telah kita lakukan baik salat puasa sedekah diikuti dengan tarawih, tahajud, infak, wakaf, macam-macam lagi yang kita lakukan. Letih di siangnya dengan menahan diri dari makan dan minum, berjaga pula di tengah malam, diikuti pula dengan tahajud di hujung-hujung malam. Dipenuhi dengan pelbagai bentuk ibadah. Konsisten kita menjaga salat lima waktu. Diikuti dengan Tadarus Al-Quran Kesemua ibadah itu dilakukan semata-mata kerana ingin mencari keredaan Allah Azza wa Jalla. Tapi ada satu benda yang saya nak sebut secara ringkas di dalam durus Ramadan yang terakhir pada hari ini. Sama ada esok raya ataupun tidak, tak ada durus Ramadan lah. Hari ini yang penamat, penutup. Di hujung-hujung Ramadan ini, apa yang saya nak menyebut tentang diri saya dan diri tuan-tuan sebagai orang yang melakukan amalan Allah Azza wa Jal merakamkan satu peristiwa besar berhubung dengan Nabi Allah Ibrahim alaihi salam Nabi yang paling besar kedudukannya yang dianggap Abul Anbiya bapa kepada para nabi tidak ada Nabi yang diangkat oleh Allah Menjadi kekasihnya Tidak ada Nabi yang menyandang kedudukan Seorang kekasih Melainkan hanya Ibrahim AS Sebab itu Ibrahim Digelar Khalilullah Kekasih Allah Daripada Ibrahim AS lahirnya keturunan para nabi alaihi musallatu wassalam Ishaq Yaqub Yusuf Ismail Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang daripada tulang sulbi Ibrahim datang daripada benih Ibrahim alaihi salam sehingga apabila kita berselawat kepada nabi kita tidak menyebut Musa Kita tak kata Isa kita tak kata Yusuf kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim Besar Ibrahim Tuan-tuan Allah rakamkan di dalam Al-Quran tentang suatu peristiwa yang menjadi ingatan untuk kita semua terutama diri tuan-tuan yang siang dan malam bersungguh-sungguh melakukan ibadah. Apa peristiwa itu? Di dalam al-Quran Allah menceritakan tentang satu doa yang diucapkan oleh Ibrahim. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida minal bait wa Isma'il, Rabbana taqabbal minna innaka antas samii'ul 'aliim ringkas dan ingatlah ketika mana kami wa idh yarfa'u dan ingatlah ketika mana ia mengangkat al qawa'id asas tiang binaan minal baith daripada baitullah Allah cerita tentang bagaimana Nabi Allah Ibrahim AS dengan anaknya Ismail. Mereka berdua itu mencipt, membang, membina dan mengangkat binaan Kaabah itu. Setelah mereka selesai buat Kaabah itu, mereka berdua berdoa dengan satu doa yang sepatutnya kita semua mengambil pengajaran. Tuan -tuan. Apa yang kita takut? Kata para salaf kami lebih takut Allah tidak terima amalan yang kami lakukan lebih daripada kami takut nak buat amalan tu daripada kami nak buat amalan tu dengan Allah Taala terima ataupun tidak yang kami bimbang Allah tolak ataupun tidak amalan itu banyak benda kita buat tuan-tuan tapi tak ada satu benda ada jaminan Allah terima sebab itu Ibrahim Rabb bana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim ibrahim dengan anak dia ibrahim alaihi salam dia kata apa wahai tuhan kami taqabbal minna terimalah amalan yang kami lakukan terimalah apa yang kami kerjakan perbuatan ini innaka antas sami'ul alim sesungguhnya engkau maha mendengar lagi maha mengetahui. Al Hafiz Al Imam Ibn Kathir rahimahullah ketika dia menafsirkan ayat ini di dalam Tafsir Al Quran Al Azim dia bawa satu perkataan yang disandarkan kepada Wahaib Al Ward kata Wahaib jika kekasih Tuhan jika kekasih Tuhan Ibrahim yang diperintahkan oleh Allah untuk membina Kaabah itu takut amalannya ditolak, apatah lagi kita yang bukan siapa-siapa ini. Allah yang suruh Ibrahim buat Kaabah. Ibrahim buat di atas titah perintah Allah. Ketika Ibrahim buat belum ada manusia. Belum dikenali orang. Benar ikhlas Ibrahim. Tapi di hujung amalan dia Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Takut dia. Sebab Nabi mengingatkan kita ramai orang yang berpuasa. Kita tengok ramai orang puasa, lebih ramai daripada orang semayang Tapi Nabi kata kam min sa'im. Betapa ramai orang yang berpuasa tidaklah mendapat apa-apa di sisi Tuhan melainkan illal ju' wal 'atash melainkan hanya lapar dan dahaga. Ada pahala di sisi Tuhan? Barangkali kita berasa besar, kita berasa hebat dengan puasa kita. Kita berasa besar dengan semayang malam kita. Kita berasa hebat dengan tahajud kita. Di sisi Tuhan, la yanfa. Tak ada nilai. Kita dah nak habis 30 hari tuan-tuan. Kita dah nak habis nak tutup dah. Besok kita akan melaungkan takbir. Besok ialah permulaan kepada syahwal. Besok ialah kehidupan baru orang Islam. Tapi apa yang dia buat sepanjang Ramadan itu, ada jaminan dia terima ataupun tidak. Maka sebab itu dalam hadis yang lain, Aisyah radhiyallahu anha pernah tanya dekat Nabi SAW tentang satu firman Allah. Yang mana dalam ayat surah Al-Mu'minun Ayat 60 Kalau tuan-tuan boleh balik tengok Al-Mu'minun ayat 60 Bila kita baca kita lalu ayat ni Bagi satu ketakutan Takut tuan-tuan Sebab itu ucapan di pagi raya Pasal kita nak sambut raya Apa kita jumpa sahabat-sahabat kita Kita sebut apa tuan-tuan Esok tuan-tuan nak mari kan Jumpa sahabat kita Tuan-tuan nak kata apa Selain daripada itu Taqabbalallahu minna Waminkum. Ini ucapan yang disebut oleh para sahabat. Sahabat-sahabat Nabi bila dia jumpa satu orang di tengah jalan di masjid, taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna wa minkum. Ajar anak-anak kita. Bila jumpa kawan-kawan, jumpa siapa-siapa, pergi ziarah mana-mana, sebelum kita nak mulakan ucapan-ucapan yang lain, sebelum kita nak mulakan apa-apa perbualan, taqabbalallahu minna wa minkum. Taqabbalallahu minna wa minkum. Apa maknanya tuan-tuan? Jarang orang kita amalkan sunnah ini. Taqabbalallahu minna wa minku Mudah-mudahan Allah terima amalan kami dan amalan kamu Di pagi hari raya Yang menjadi ungkapan dan ucapan Yang menjadi sebutan dan doa dan harapan orang-orang yang beriman Semoga Allah menerima amalan kami dan amalan kamu Ibn Rajak Tuan-tuan kenal Ibn Rajak Ibn Rajak Al-Hamdali Dia kata apa? Dia kata generasi salaf. Generasi salaf. Enam bulan sebelum Ramadhan. Mereka telah doa kepada Allah. Supaya Allah bagi mereka hidup sampai bulan Ramadhan. Kata Ibnu Rajab. Sahabat-sahabat Nabi doa supaya Allah bagi panjang umur. Jumpa Ramadhan. Enam bulan sebelum. Bila habis saja Ramadhan. Enam bulan selepas daripada Ramadhan. Enam bulan berikutnya. Mereka doa apa? Yang pertama telah tercapai, cita-cita mereka nak jumpa Ramadan, 6 bulan tuan-tuan, 6 bulan tak sampai lagi Ramadan, doa dah, ya Allah bagi aku panjang umur sampai Ramadan, bagi aku sempat masuk Ramadan, bagi aku boleh jumpa Ramadan. 6 bulan preparation. Habis Ramadan, 6 bulan yang berbaki, mereka doa supaya Allah terima semua amalan yang mereka buat dalam bulan Ramadan. Punya takut Tuhan tak terima. Letih saja. Nabi kata berapa ramai orang yang bangkit semayang tengah malam hanya dapat mengantuk dan penat. Berdiri berkejam-kejam, baca Quran berkejam-kejam, tak boleh apa. Dalam surah Al-Mu'minun ayat 60 tuan-tuan, Allah Subhanahu wa taala berfirman. Allah kata apa? Wal ladzina yu'tuna ma atau wa qulubuhum وَالَّذِينَ يُؤْتُونَ مَا آتَوْ Dan orang-orang yang memberikan apa yang telah mereka berikan وَالَّذِينَ Dan orang-orang يُؤْتُونَ -orang, Mereka itu memberikan Mengeluarkan مَا آتَوْ Apa yang telah mereka berikan وَقُلُوبُهُمْ wajilah Dan hati-hati mereka takut Allah sebut dan hati-hati mereka takut annahum ila rabbihim raji'un dan sesungguhnya kepada Tuhan mereka mereka akan kembali Aisyah bila dengar ayat ni Aisyah zakiah cerdik dia satu wanita yang inquiry dia tinggi dia dia nak tahu dia kata apa dia kata sa'altu rasulullah sallallahu alaihi wasallam an hadhihi al-ayah Aisyah kata aku pernah tanya sa'altu rasulullah aku pernah tanya Rasulullah siapa yang takut nak jumpa Allah Taala ni wa qulubuhum wajilah yang hati-hati mereka itu gemetar takut aku tanya Nabi siapa Aisyah kata alladhina yashrabuna al-khamr wa yasriqun Adakah orang yang Allah maksudkan dalam ayat ini mereka yang takut nak bertemu dengan dia alladzina yashrabun al-khamr wa mereka yang kaki minum mereka yang mencuri sebab itu mereka takut pasal mereka buat dosa adakah puak ni yang Allah Taala maksudkan adakah golongan ni yang Allah Taala kata mereka itu takut nak bertemu dengan aku pada hari akhirat hati mereka gentar gemetar adakah alladzina yashrabun al-khamr pasal orang yang buat salah ni selalu takut Geng minum arak ke? Geng mencuri ke? La ya bintah sediq. Nabi kata, la ya bintah sediq. Bukan mereka itu, wahai anak as -sidik. Wahai anak perempuan as -sidik. Bukan orang yang minum arak. Bukan orang yang mencuri. Tak. Itu bukan maksud ayat ini. Siapa mereka? Kalau bukan orang yang mencuri, bukan orang yang minum arak, siapa yang hati-hati mereka takut nak bertemu dengan Allah? Nabi kata, "Walakinnahum alladhina yasumun wa yusallun wa yatasaddaqun wa hum yakhafuna alla yuqbal minhum." Allahu akbar. Sabri ya tuan-tuan. "Walakinnahum" Kata Nabi mereka yang takut dan gementar untuk bertemu dengan Allah pada hari akhirat. Alladzina Orang yasumun orang-orang yang berpuasa. Wa yusallun orang-orang yang mendirikan salat. Wa yatasaddaqun orang-orang yang bersedekah. Timbul persoalan, kenapa mereka takut? Mereka mendirikan salat, menunaikan zakat, Mengerjakan puasa Menunaikan titah perintah Allah Kenapa mereka takut? Apa yang menjadi ketakutan mereka? Kata Nabi Wahum yakhafun Yakhafun Tetapi yang mereka takut dan mereka bimbang Alla yuqbala minhum Allah tidak menerima amalan-amalan mereka Sebab itu hati mereka takut Sebab itu lepas daripada subuh pagi tadi di antara doa yang tak pernah ditinggalkan oleh Nabi. Setiap kali selepas subuh Nabi akan baca doa ni. Sebelum nak memulakan kehidupan pada hari tu Nabi doa apa tuan-tuan? Doa Nabi ni, Nabi ni. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Sebab bila kita buat ibadat, dia akan mari penyakit-penyakit yang pertama apa dia? Ujub berasa besar dengan diri kita mulalah kita pandang orang lain lekeh kita boleh makik semayang malam kita tengok orang lain kita rasa lekeh kita rasa besar diri kita kita rasa suci diri kita kita boleh puasa kita boleh sedekah dengan kata kita dia main penyakit riak. dia main penyakit sumah dia main penyakit nak makan pujian orang mengharapkan sanjungan orang Oi bagus dia ni. Tuan-tuan, penyakit riak, penyakit sum'ah, penyakit nak cerita amalan dekat orang, penyakit bangga dengan amalan, penyakit berasa besar diri dengan amalan. Dia tidak menyerang orang yang tidak melakukan ibadah, tapi dia serang orang yang mendirikan ibadah. Penyakit tu mai di kalangan kita. Orang yang tak sembahyang, dia nak riak apa? Takkan dia nak riak dia nak tak sembahyang. Aku bangga betul yang sebulan aku tak puasa, satu pencapaian ada orang nak bangga tak puasa tapi pasal itu puasa kita tak tahu siapa puasa siapa tak puasa ikhlas pasal itu di antara benda yang agama larang apa dia menampakkan ibadah sebab itu ada orang menangis di kalangan salah kita kita generasi yang terbaik salah di kalangan salah ada baca Quran menangis teriak mata merah teriak Takut orang tahu kata dia teriak kena baca Quran. Takut orang nampak dia teriak kena baca Quran. Dia berlakon macam masuk habu. Dia berlakon macam sakit mata. Dia buat-buat kata ish habuk, orang ni sakit mata. Pasal apa? Pasal dia tak nak orang tahu dia teriak kena baca Quran. Takut. Hari ni bukan setakat kita takut, bukan setakat kita duk takut orang tahu. Kita sengaja nak bagi orang tahu. Dan kita rasa susah hati kalau orang tak tahu. Kita rasa ket. Dada kita Kalau orang tak tahu Kita buat ibadat Ini satu benda Yang kadang-kadang Tuan-tuan Menyerang orang-orang Yang melakukan ibadat Dan poin yang terakhir Oleh kerana Saya diminta untuk Cakap tentang hari raya ni Saya sebut sikit lah Pada tuan-tuan Saya tak nak sebutlah Sunnah-sunnah yang selalu Dah disebut Bagi makan dulu Pergi masjid awal Pakai-pakaian yang cantik Dan sebagainya Yang bersih Dan sebagainya Bergembira Itu semua tuan-tuan Dah maklum Dah disebut dalam khutbah ada disebut dalam siaran-siaran uh, yang ada tapi saya nak sebut apa makna kepada hari raya satu hari ringkas ringkas tuan Sebab kita masa terhad satu hari orang masuk rumah sayyidina ali hari raya hari raya hari raya ni sunnah kita ziarah rumah orang Lepas itu Abu Bakar pergi rumah Nabi. Pergi-pergi jumpa ada orang duduk menyanyi kan. Panjanglah cerita saya tak mau komen lah. Tapi maknanya Abu Bakar pergi rumah Nabi. Orang pergi rumah Ali. Artinya budaya pada zaman itu ziarah menziarahi. Dan hari raya Nabi ziarah orang hidup. Nabi tak ziarah orang mati. Tak ada hadis Nabi ziarah orang mati. Ada hadis Nabi ziarah orang hidup. Tuan-tuan faham. Baik berikutnya. Apabila orang masuk rumah Sina Ali Ringkas tapi membekas di jiwa kita Dia makan roti kerah Hari raya Sina Ali ni dia makan apa? roti keras Kawan yang pergi rumah Sina Ali ni Tengok Sina Ali makan roti kerah Eh, kita Masa tu dia bukan khalifah lah Dia bukan amirul mu'minin Kita Masih pun makan roti keras hari raya kita lah macam kita lah hari raya kita makan sedap lah tak salah tak salah pasal bor makan roti kerah ni hari raya hari raya men... ada daging apa semua tak salah memang hari raya kita kena makan sedap kita kena bergembira bergembira pasal tu hari raya ni antara benda yang agama tak suka ialah bersedih pada hari raya tapi budaya orang kita semua dia nak sentimental sedih sedangkan hari tu hari kita membesarkan ha, orang menang ada orang menang sedih yang yang sedih ni orang kalah. menang dia dia gembira. Apa kata Ali? Ali kata, apalah makna makanan yang sedap jika Tuhan tidak mengampunkan dosa kita dan Tuhan tidak menerima amalan kita. Terdiam kawan tu. Dia masuk-masuk dia tegur Ali, "Besapa makan roti kerah ni raya, makanlah sedap sikit." Dia tak apalah beza roti kerah ke makanan sedap kalau kita makan makanan yang sedap tapi kalau Tuhan tak terima amalan kita dan Tuhan tak ampun dosa kita tidaklah ada makna raya tu. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan esok jika ditakdirkan Allah kita menyambut hari raya. Walitukmilul iddah ala ma hadakum walallakum tashkurun. Besarkan Allah sebagai tanda kita bersyukur. Syukur atas apa? Syukur atas nikmat dia memberi peluang untuk kita beribadah. Doa banyak-banyak tuan-tuan. Allah terima amalan kita. Letihlah kita ni. 29 hari penat, letih, mengantuk, tak larat. Macam-macam semua bercampur. Letih lagi lah kalau tak ada nilai di sisi Allah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala rahmat kita semua. Allah memberkati segala ibadah yang kita lakukan. Dan Allah mengurniakan kegembiraan pada esok hari bagi meraihkan kemenangan umat Islam bertarung dengan hawa nafsu kita sendiri. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.